kita seri dengan Korea semalam dan kejayaan Indonesia melangkah sejarah Piala Asia. Kalau negara jiran nak mengejek kita pun hari ini, biarkan. Harimau Malaya sudah boleh naik kapal terbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Saya ucapkan terima kasih yang sudah mendukung dan mensupport channel ini. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, keadaan baik-baik saja, semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Oke teman-teman, di sini ada beberapa cuplikan video tentang sepak bola Piala Asia 2023 di Qatar teman-teman. Indonesia lolos di babak 16 besar Piala Dunia dan Malaysia gagal di putaran berikutnya. Ada beberapa komentar netizen atau orang Malaysia tentang keberhasilan timnas Indonesia. Oke teman-teman, untuk mengetahui lebih lengkapnya dan lebih jelasnya, yuk kita sama-sama dengarkan ulasannya dalam video ini sampai habis. Oke yuk. Contohlah nak bagi tahu, kita selalu compare pada Indonesia. Average age 23.6, one of the youngest team dekat ASEAN Cup. Semalam menentang Vietnam, mereka menang 1-0, 3 mata. Kita melihat approach mereka sepanjang 90 minit. First game mereka tewas, second game mereka keluar. Konsistensi daripada minit pertama ke 90. Kita bukan banding dengan Japan, Korea, Jordan. Kita banding dengan negara jiran yang selalu kita bertanding. Only 2-3 years ago kita menang dengan mereka. Baru-baru ni kita tewas dengan mereka last 2 years. Tapi nampak apabila mereka hadir di ASEAN Cup, mereka kutip 3 mata yang berharga menentang Vietnam yang boleh katakan agak gah di Southeast Asian. Di manakah kita sekarang selepas perlawanan ini? Sebab kita nak kata memang first time after 42 years, tetapi neighbours kita has gone dengan the youngest team in Asian Cup at the moment, dan kita tim yang paling senior, tak silap saya, purata average kita kat ASEAN Cup. Okey, Japan 3, Indonesia 1. Setelah habis game ni, confirm Japan nombor 2 dan berpeluang berjumpa dengan Korea dekat round of 16, dan Indonesia tamat dekat tempat ketiga. Jadi, adakah Indonesia masih boleh lolos besar kepusingan kalah mati? Sebelum tu kita borak sikit pasal game kali ni. Bagi aku ia adalah satu game yang sangat-sangat menarik, yang mana memang terang-terang Jepun mendominasi perlawanan, tapi Indonesia pun ada melakukan serangan, ada juga gameplay yang baik daripada Indonesia. Mereka tidak bermain bola kampung seperti Malaysia yang mana mereka cuba untuk bawa bola, cuba untuk attack, dan akhirnya di penghujung game mereka dapat skor 1 gol. So game berakhir dengan 3-1. So adakah Indo boleh lagi main dekat round of 16? Mereka perlu tunggu 2 game yang penting untuk diorang ni. Kita tengok game apa. So untuk fans-fans Indonesia, 2 game ni penting untuk anda tengok. Yang pertama adalah Jordan menentang Bahrain. Tengok, Bahrain sekarang ada 3 mata sama dengan Indonesia, tapi dari segi goal difference Bahrain ada kelebihan. So kalau Indonesia nak lebih daripada Bahrain, Indonesia perlu mengharapkan Bahrain kalah 3-0 dengan Jordan sekurang-kurangnya, which is agak impossible. Okay, tapi kalau yang ini tak dapat, tengok dekat grup F, kita ada Oman dengan Kyrgyzstan. Oman sekarang baru 1 mata sahaja, dan Oman akan bertembung dengan Kyrgyzstan. Jadi Indonesia perlu mengharapkan yang Oman tidak menang lawan Kyrgyzstan, sama ada kalah ataupun seri. Okey, jadi masih ada harapan walaupun sangat-sangat tipis. Banyak-banyaklah berdoa dan tunggu game esok hari. Kalau benda ni tak terjadi, kalau Oman menang, kalau Bahrain menang, Indonesia terpaksa mengucapkan selamat tinggal kepada Piala Asia dan pulang seperti Malaysia. Bye-bye. Kyrgyzstan dan Oman tersingkir, berarti selamat dan akhirnya buat negara jiran kita Indonesia. Selaku pasukan terakhir yang berjaya melayakkan diri ke peringkat seterusnya buat pertama kalinya dalam sejarah timnas Indonesia, setelah keputusan seri ini yang berpunca dari jaringan Joel Kojo di separuh masa yang kedua, setelah mengambil kesempatan dari kesilapan Khalid Al-Buraiki, begitu juga dengan penjaga gol Oman di hadapan di awal permainan
tetapi terpaksa untuk meninggalkan kejohanan ini hampa di akhirnya. Tetapi sudah pastinya kerakyat di seluruh Indonesia, kerana tamatnya aksi di sini, Kyrgyzstan 1, Oman 1, kedua-dua mereka tersingkir. Indonesia pasukan terakhir yang layak menerusi tempat yang ketiga. Indonesia kalah 5-0 kepada Iran, 4-0 kepada Libya dan kalah pada banyak lagi pasukan pada perlawanan persahabatan. Tapi hari ini mereka melakar sejarah masuk ke peringkat 16 besar Piala Asia. Malaysia yang ada sejarah baik dalam perlawanan persahabatan pula kecunang awal. Pengajaran kepada kita ialah perlawanan persahabatan bukan pengukur kepada kekuatan sebenar sesebuah pasukan. Sebaliknya, ianya diukur di atas pentas piala berprestij macam Piala Asia ni. Ya, kita pungut banyak poin ranking, tapi akhirnya turun balik kan. Bila main dalam Piala Asia yang berprestij ni, semua pasukan nak menang sebab edisi akan datang, belum tentu mereka dapat masuk balik. Hong Kong pun bagi saingan sengit. Jepun yang bantai Turki, Jerman, itu pun akhirnya kalah pada Iraq. Jadi, tak ada pasukan yang lemah dalam Piala Asia, semuanya kuat. Jadikan kejayaan Indonesia sebagai contoh. Walaupun mereka berada di ranking 146 dunia, namun jiwa mereka bermain seperti berada di top 100 ranking terbaik dunia. Mereka jaringkan gol pada semua perlawanan, tak kira pada pasukan Jepun sekalipun. Walaupun kita kata mereka menang pun dengan pasukan ASEAN, Vietnam macam kita, tapi kena ingat ranking Vietnam di tempat ke-94 dunia. Apapun, jadikan kejayaan kita seri dengan Korea semalam dan kejayaan Indonesia melakar sejarah Piala Asia sebagai pembangkit semangat untuk kita berjuang bagi kelayakan Piala Dunia yang tak lama lagi. Kalau negara jiran nak mengejek kita pun hari ini, biarkan, kerana mereka berhak bergembira. Dan kita jadikan ejekan tersebut sebagai pembakar semangat untuk kita terus mara ke hadapan. Pasukan apa yang kalian rasa akan menang Piala Asia nanti? Tuliskan dalam ruangan komen dan repost. Harimau Malaya sudah boleh naik kapal terbang balik kampung. Abang hampa sangat dengan cara kita kalah tu. Cara permainan separuh masa pertama dan kedua jauh berbeza. First half memang kita pegang guys. Player nampak fokus, bentuk permainan compact, pressing padu dan ada peluang menjaringkan gol. Arif Aiman patut boleh skor 1-2 biji. Abang bangga balik kampung dengan awal semangat ya. pemain kita Cepat-cepat balik terutama kampung. Samir dengan Dominic Tan. Masuk second half pula tenggelam bye. Hilang terus cara permainan kita. Pemain pancet fokus tak ada. Mana midfield kita boleh nampak lubang besar antara defense dengan serangan kita. Nak bawa bola keluar dari kawasan kita pun payah. Sepatutnya masukkan Brandon Gunn dalam midfield yang boleh link up dengan striker kita. Lepas ni janganlah pilih pemain yang rambut bukan-bukan. Yang botak dengan rambut emas hari ni buat hal. Itulah guys. Ingatkan ada chance masuk pusingan seterusnya. Apa pendapat kawan-kawan? Adakah kita boleh belasah Korea dan dapat cuti umum nanti? Jom komen kat sini. Begitulah tadi cuplikan video komentar orang Malaysia tentang Piala Sepak Bola Asia 2023 yang Indonesia mengukir sejarah. Indonesia lolos di putaran 16 besar dan Malaysia gagal di putaran berikutnya. Nah, semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe silahkan subscribe biar bisa mengikuti video-video saya berikutnya. Oke, saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.